Sementara itu, Chef de Mission Sukan Asia Jakarta Palembang Indonesia, Datuk Seri Abdul Azim Muhammad Zabidi mengakui ketiadaan jago persorangan badminton lelaki negara, Datuk Lee Chong Wei, di tamasha prestij itu sememangnya dirasai. Ia sedikit sebanyak menjejaskan kontinjen negara dari segi jumlah pungutan pingat. Walaupun sedih dengan ketiadaan pemain nombor 2 dunia itu, hakikat itu perlu diterima semua pihak dan beliau berharap pengganti Chong Wei ke Indonesia nanti mampu menghadirkan sesuatu buat kem negara. Kita amat sedih kerana Datuk Lee Chong Wei sedang menghadapi satu penyakit yang tidak membenarkan beliau bertanding di Sukan Asia. Dan saya ingat ini akan dari segi perkiraan medal ni tadi, ianya akan ada kesan yang negatif. Tetapi kita juga telah mengambil kira beberapa fakta yang lain daripada Persatuan Badminton sendiri, di mana kita harapkan pemain simpanan yang akan diutarakan untuk mengganti Lee Chong Wei dapat membuat satu kejutan ke. Datuk Seri Abdul Azim yang juga timbalan Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM menambah ketika ini secara keseluruhan semangat atlet masih positif walaupun mendengar perkabaran kurang menggembirakan itu. Beliau ditemui di Ibu Negara.